Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1221. Antara paparan utama. Derita 22 bulan hanya politik munafik PAS dan AMNO. Tahap kesedaran rasuah rakyat Pulau Pinang tinggi SPRM. Lepas kempen hentikan fitnah, ia semakin menjadi-jadi. Berapa kolam pas nak main Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menjelang pilihan raya umum, pemimpin UMNO dan PAS dilihat berusaha keras menggunakan modal basi derita 22 bulan untuk menyerang Pakatan Harapan sedangkan hakikatnya kenyataan mereka tersasar daripada realiti kerana rakyat Malaysia sendiri boleh menilai pencapaian harapan semasa menjadi kerajaan kata pengarah komunikasi amanah Khalid Abdul Samad. Menurut beliau sebelum dijatuhkan melalui pengkhianatan langkah Sheraton Pakatan Harapan telah melaksanakan sebahagian besar manifesto yang dijanjikan dalam pilihan raya umum yang lalu antaranya adalah menghapuskan cukai barang dan perkhidmatan GST menurunkan kadar tol secara berperingkat menstabilkan subsidi dan harga minyak mengawal harga serta bekalan barang keperluan terutama semasa musim perayaan menstruktur semula pelaksanaan projek-projek mega memberi royalti kepada negeri pembangkang Selain daripada itu, harapan juga terpaksa mencuci najis yang ditinggalkan pentadbiran AMNO terutamanya melaksanakan pemulihan ke atas tabung haji dan memastikan dana One Malaysia Development Berhad 1MDB dari luar negara dapat dikembalikan. Tegas Khalid. Beliau berkata langkah Pakatan Harapan melantik golongan profesional atau teknokrat yang berpengalaman serta berwibawa untuk mengembalai syarikat berkaitan kerajaan GLC telah membawa impak positif dalam tempoh singkat. Sikap terbuka kerajaan terhadap media telah memulihkan kedudukan demokrasi manakala pelaksanaan kontrak terbuka telah mengelakkan daripada wujudnya unsur-unsur rasuah. Hasilnya, kedudukan indeks persepsi rasuah Malaysia mencatatkan prestasi membanggakan. Malah pada saat-saat akhir sebelum harapan dijatuhkan secara tidak bermaruah melalui langkah syaratan kala jangkitan COVID-19 yang mula melanda negara berjaya dikawal, ujar beliau. Khalid tidak menafikan berlaku kelemahan tetapi hal tersebut dibaiki secara terbuka dan telus berbanding mengambil sikap berdalih dan memberi seribu satu alasan. Rakyat Malaysia perlu faham bahawa naratif derita 22 bulan hanya terkesan kepada UMNO dan PAS sahaja. Bagi UMNO, derita 22 bulan bermakna pemimpin mereka tidak lagi boleh sakau duit rakyat dan negara kerana tidak lagi menjadi kerajaan seperti yang berlaku dalam kes 1MDB. Sepanjang 22 bulan, pentadbiran harapan memang UMNO amat menderita kerana tanpa kuasa kerajaan tiada lagi sumber kewangan untuk diagih-agihkan kepada kroni mereka melalui pemberian kontrak dan projek kerajaan, sindir Ahli Parlimen Syah Alam itu. Beliau memenang pula UMNO yang menjarah kewangan negara melalui pelaksanaan projek-projek yang mengkayakan kroni dan suku sakat mereka dan kemudian mengenakan cukai barang dan perkhidmatan GST untuk menampung sumber negara yang semakin susut. Katanya UMNO yang kini bermain drama air mata dan berlagak sebagai juara rakyat kononnya untuk membawa kestabilan dan kemakmuran kepada negara sedangkan UMNO juga yang menjadi juara isu-isu perkauman dan agama. Sedangkan menurut Khalid, hukuman penjara terhadap Datuk Seri Najib Razak membuktikan memang wujud jenayah salah guna kuasa dan rasuah walaupun dianggap fitnah oleh UMNO dan PAS. PAS juga tidak perlu berlakon kononnya turut terkesan dengan derita 22 bulan kerana pada tempoh itu jugalah rakyat Kelantan menyaksikan para pemimpin kerajaan negeri Kelantan berbelanja mewah dengan membeli Mercedes-Benz walaupun hak rakyat mendapat bekalan air bersih terus dinafikan. Dari mana kerajaan negeri Kelantan memperoleh kewangan yang besar sebanyak 400 juta ringgit? Tentunya itu sumbangan daripada kerajaan harapan sebagai royalti dan hak yang perlu dinikmati oleh rakyat Kelantan bukannya untuk pemimpin bermewah-mewah bidasnya. Beliau mempersoal adakah selepas PAS dan AMNO menjadi kerajaan secara pintu belakang adakah nasib rakyat sudah bertambah baik? Tidak sama sekali. Malah situasi semasa menunjukkan keadaan menjadi lebih buruk. Harga barangan pun tidak terkawal walaupun dahulu UMNO dan PAS begitu lantang berkempen Buy Muslim First. Kemana perginya kempen itu sekarang? Soalnya, banyak lagi isu yang dahulu menjadi halwa fitnah PAS kini didiamkan seperti sijil peperiksaan bersama UEC, tragedi kematian anggota bomba Allahyarham Muhammad Adib Muhammad Kasim, Aisad, Dongzong dan sebagainya. Ternyata semua hal ini hanyalah mangsa permainan persepsi UMNO dan PAS untuk menimbulkan suasana tidak tenteram dalam kalangan rakyat berbilang kaum dan agama, Bidas Khalid. Beliau juga membangkitkan kebejatan yang berlaku dalam negeri yang ditadbir oleh PAS yang juga gagal menunjukkan contoh yang baik. Penganjuran Kedah Fashion Week 2022 diikuti dengan pertandingan bina badan wanita di Kedah dan konsert di Keterih, Kelantan yang berlangsung menunjukkan sikap hipokrit parti yang kononnya memperjuangkan Islam sebagai sistem pemerintahan. Apa yang PAS lakukan hanyalah mencuci kaki sahaja dengan mengaut kejayaan hasil pentadbiran cekap harapan seperti yang berlaku kepada tabung haji. Nasihat kami kepada UMNO dan PAS berhentilah menjadi golongan munafik yang berpolitik dengan prejudis yang jahat dan tidak berasas. Berpolitiklah secara matang dan membina, kata Khalid. Tindakan mudah bagi rakyat Malaysia untuk mengelak daripada kemurungan akibat kebejatan pihak pemerintah ialah dengan menolak UMNO dan PAS pada pilihan raya umum ke-15 ini sebagaimana mereka ditolak pada pilihan raya umum ke-14 dahulu. Apa sebenarnya yang dibicarakan oleh Ketua Pesuruh Jaya Pesuruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki ketika wawancara di Mutiara FM pada 29 September lalu? Merujuk kepada negeri Pulau Pinang, beliau berkata berdasarkan perhatian dan statistik kesedaran rasuah rakyat di negeri tersebut agak tinggi. Menurut beliau, sebanyak 38% daripada jumlah maklumat yang diterima SPRM adalah dibuat oleh orang ramai di Pulau Pinang sepanjang 3 tahun lepas. Pengadu datang sendiri dan juga surat yang ada penama. Dengan peratusan ini, ia melambangkan kesedaran masyarakat di sini tinggi katanya. Beliau berpendapat dua sebab utama kesedaran tinggi ialah Pertama, kempen yang dijalankan oleh pihak SPRM Dan kerajaan yang sentiasa mempromosi budaya baik dan integriti Dan sentiasa memelihara kesejahteraan Di situ kesedaran masyarakat timbul tambahnya Sebab kedua, ujar beliau Propidang ni maju Pertama, di segi budaya Dan juga uh, sifat masyarakat di sini yang mesra Jadi mereka nampaknya sensitif kepada perkara-perkara yang berlaku di sekitarnya jadi, uh, over time, uh, bila uh, masa berlalu, uh, mereka melihat perkara-perkara yang tidak baik perlu dibawa ke depan, perlu dilaporkan kepada pihak berkuasa. Azam berkata, berdasarkan pengalaman rakan sejawatan di negara-negara yang maju, biasanya masyarakat di kalangan ahli peniaga takut tampil ke depan untuk melaporkan aktiviti rasuah kerana takut diambil tindakan oleh pihak yang berautoriti. Tetapi di Pulau Pinang terutamanya sebagai bandaraya yang maju di Malaysia nampaknya tahap kesedaran itu mula meningkat. Saya boleh katakan tinggi tegas beliau. Azam berharap budaya ini berterusan demi meningkatkan integriti penjawat awam di Pulau Pinang. Mengulas mengenai kerjasama SPRM dengan Kerajaan Negeri Pulau Pinang, Azam memuji keterbukaan Kerajaan Pulau Pinang yang bersungguh-sungguh untuk menangani rasuah. Katanya kerajaan negeri Pulau Pinang memberi kerjasama yang baik dengan SPRM. Banyak sesi lipat urus antara SPRM dan kerajaan Pulau Pinang dilakukan. Program-program pendidikan masyarakat juga disambut baik oleh kerajaan negeri Pulau Pinang dan agensi kerajaan. SPRM tidak boleh menyebar luas kempen-kempen kami tanpa penglibatan pegawai-pegawai atau kaki tangan kerajaan negeri Pulau Pinang. Jadi, kepimpinan negeri Pulau Pinang amat dipuji, jelasnya. Beliau juga menghargai tindakan Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang melantik pegawai SPRM sebagai ahli jawatan kuasa yang dibentuk oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang untuk memerangi rasuah di negeri tersebut. Apabila ditanya mengenai negeri mana yang paling tinggi rasuah, beliau berkata negeri yang mempunyai taraf kemajuan yang tinggi berkemungkinan lebih banyak peluang dan ruang untuk berlakunya disebabkan banyak projek yang ada. Rasuah ni senang sahaja kalau kita nak kira. Dia berlaku di negeri-negeri yang banyak transaksi perniagaan rasuah berlaku jika ada kecenderungan terbuka atau peluang dan ruang terbuka. Katakanlah kawasan pedalaman dan kampung, apa projek ada di sana? Bukannya ia tidak berlaku rasuah, tetapi bila lebih banyak transaksi seperti memberi kontrak, negeri-negeri beginilah akan banyak ruang dan peluang, malah godaan dan kecenderungan itu ada. Di Pulau Pinang yang mempunyai taraf maju bandaraya dan ia perlu diambil perhatian terhadap peluang dan ruang itu. Di negeri Pulau Pinang ini banyak projek, begitu juga di Johor. Kuala Lumpur dan Selangor. Jika di negeri lain yang tidak banyak projek, berlakulah rasuah tetapi kecil-kecil, katanya. Tiga kesalahan yang lazim ialah menerima suapan, salah guna kuasa dan tuntutan palsu. Ini berlaku di Pulau Pinang dan juga di negeri-negeri lain. Beliau menyeru agar pemantauan dilakukan terhadap penjawat awam yang mempunyai kuasa untuk memberi projek dan daripada segi tadbir urus. Di sebalik kenyataan azam tentang rasuah di Pulau Pinang, beliau dilihat amat positif tentang semangat masyarakat penjawat awam dan takbir urus di Pulau Pinang dalam memerangi rasuah. Jom Cina melihat ulasan Ketua Pesuruhjaya SPRM itu seimbang. Beliau memuji usaha kerajaan negeri Pulau Pinang dalam memerangi rasuah. Pada masa yang sama, beliau mengingatkan kerajaan negeri Pulau Pinang supaya sentiasa mengambil perhatian berhubung kemungkinan wujudnya rasuah dalam projek-projek besar di negeri berkenaan dan juga di negeri-negeri maju lain. Bagaimanapun, seorang penulis bernama Dr. Syahid Izani yang meletakkan Darul Naim Research Center di bawah namanya dengan gembiranya terus memetik nama Lim Guan Eng seolah-olah semua perkara tidak baik yang disebut Azam Baki itu kerja bekas Ketua Menteri itu buat penyokong PH hari ini dalam kesipuan dan aib besar dengan kenyataan Ketua Pesuruhjaya Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan Sri Azam Baki berkait kes terima suapan salah guna kuasa dan membuat tuntutan palsu dalam kalangan penjawat awam yang membimbangkan di Pulau Pinang tulisnya di Harakah Daily pada 29 September 2022 Beliau memetik statistik SPRM yang disebut Azam Baki bahawa terdapat sebanyak 919 aduan diterima berhubung rasuah serta salah guna kuasa sejak 2019 hingga kini. Namun, penulis ini mengabaikan semua kenyataan Azam Baki sebelum itu yang memuji sikap pemimpin kerajaan negeri Pulau Pinang terhadap rasuah. Malah secara tidak langsung Azam mengatakan aduan itu wujud kerana sikap keterbukaan kerajaan negeri Pulau Pinang sendiri dan kesedaran tinggi masyarakatnya dalam usaha membanteras rasuah dan ketirisan. Agak-agaklah walau on kalau nak spin pun, kenapa sebut Pulau Pinang sahaja? Bukankah Azam Baki juga sebut Johor dan Kuala Lumpur? Adakah kamu tak sentuh tentang Johor dan Kuala Lumpur itu kerana kedua-dua negeri tersebut diterajui oleh pemimpin UMNO? Jom Jena menasihatkan penulis yang ada status doktor di hadapan namanya itu janganlah memalukan mereka yang memiliki ijazah kedoktoran. Dengar keseluruhan wawancara Azam Baki di mutiarafm.rtm sebelum menulis. Jangan hanya baca berita yang dipetik media mainstream dan terus melompat sebab kamu benci DAP. Takut-takut jadi macam nasib Pak Kadok. Parti Amanah Negara Amanah Kawasan Teluk Intan menyifatkan kenyataan yang dibuat oleh yang dipertua PAS Kawasan Teluk Intan Azhar Rafi'i yang mendakwa Pakatan Harapan adalah gabungan politik anti-Islam sangat jahat dan merupakan fitnah yang besar. Kenyataan sedemikian adalah bukti PAS tidak pernah insaf dengan sikap dan budaya takfiri iaitu mengkafirkan pihak yang bukan dari kalangannya. Tuduhan yang dibuat kepada Pakatan Harapan ini pernah dilabel kepada AMNO dan BN suatu ketika dahulu. Namun kini PAS boleh bersahabat dan bersekongkol dengan parti itu. Bidas Ketua Amanah Terintan Ahmad Munziri Ahmad Kabir dalam satu kenyataan kami menyifatkan kenyataan sedemikian sangat jahat kerana mendakwa sesuatu pihak itu adalah anti-Islam. Sedangkan di dalam Pakatan Harapan mempunyai parti yang disertai oleh orang Islam. Ia sangat membahaya dan boleh mengugat keharmonian kaum dalam negara ini, tegasnya. Beliau merujuk kepada kenyataan Azhar Rafi'i yang diterbitkan di Harakah Daily pada 27 September 2022 lalu. Dalam tulisannya, Azhar berkata hakikat 22 bulan pemerintahan Pakatan Harapan telah membuktikan Malaysia akan lebih sejahtera tanpa gabungan tersebut. Rakyat dapat melihat dalam tempoh tersebut bagaimana PH sebenarnya adalah sebuah gabungan politik yang anti-Islam, tidak berwibawa dan tidak berintegriti. Pelbagai tindakan yang mencabar kedaulatan Islam dilakukan oleh kerajaan PH ketika itu yang didominasi oleh DAP seperti usaha ratifikasi ISAT dan perjanjian of Rome katanya. Azhar juga mendakwa Pakatan Harapan mengiktiraf LGBT dan komunis di era 22 bulan PH juga pengiktirafan mula diberikan secara tidak langsung kepada golongan LGBT dan komunis di Malaysia. Ia merupakan tindakan yang merungkai nilai-nilai murni dalam kalangan masyarakat Malaysia selain penghinaan langsung kepada para pejuang kemerdekaan yang bertungkus lumus membebaskan negara daripada penjajah termasuklah daripada komunis. Semua itu berlaku dalam tempoh singkat 22 bulan katanya. Tiada sekelumit bukti pun yang disertakan oleh Azhar untuk menyokong hujahnya berhubung Pakatan Harapan Anti-Islam, sokong LGBT dan komunis seperti yang didakwanya. Justru Pakatan Harapan Teluk Intan menyeru pihak berkuasa mengambil tindakan tegas terhadap individu yang mengeluarkan kenyataan yang boleh mengganggu ketenteraman awam seperti ini. Kami juga mendesak PAS memohon maaf dan menarik balik kenyataan tersebut. Amanah juga akan membuat tindakan susulan berhubung kenyataan jahat ini. Budaya memfitnah ini tidak wajib wajar dibudayakan di dalam negara ini. Kepada Azhar Rafi'i, sewajarnya anda bermuhasabah dengan nasib yang dihadapi oleh ramai pemimpin PAS yang dihukum oleh mahkamah kerana memfitnah tegas Ahmad Munziri. Baru sahaja naik Presiden PAS, Datuk Idris Ahmad melancarkan kempen hentikan fitnah di media sosial. Namun fitnah semakin menjadi-jadi khususnya dalam kalangan pimpinan PAS menjelang pilihan raya umum ke-15. Sementara itu, Naib Presiden Amanah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof mengingatkan para pemimpin dan walaun PAS bahawa beliau telah menang saman yang difailkannya ke atas harakah Delhi berhubung isu LGBT. Sebagai penyelesaian kes tersebut, Mahkamah Session Kuala Lumpur pada 20 September 2021 mengarahkan defenden pertama wartawan harakah Aziz Muda mengemukakan permohonan maaf secara bertulis kepada Mujahid di Akhbar Harakah dan menarik balik artikelnya bertajuk Sajad Mujahid dan Kerajaan PH patut dipersalahkan dan ketelanjuran Sajad, kesilapan Mujahid dan Kerajaan Pakatan Harapan. Mujahid selaku plaintif mendakwa kata-kata fitnah itu antara lain membawa maksud bahawa beliau seorang yang tidak bertanggungjawab apabila membenarkan masyarakat khususnya yang beragama Islam terlibat dalam aktiviti lesbian, gay, bisexual, transsexual, LGBT. Selain didakwa menjadi punca kepada tindakan sajat memakai telekong serta berpakaian seperti wanita sewaktu menunaikan umrah lapor bernama. Mujurlah yang dituduh itu mujahid yang pemaaf kerana beliau berpegang kepada prinsip rahmat lil alamin. Malangnya pemimpin PAS tidak serik memfitnah. Ingat keputusan mahkamah ini baru hukuman di dunia. PAS sedang berusaha merayu untuk bersama kembali dengan AMNO yang telah memberi kata dua kepada parti itu kerana menduakannya dengan hubungan curang dua kolam bersama bersatu, kata pengurusi Pakatan Harapan Terengganu, Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah. Menurut beliau, ahli AMNO yang amat terluka atas kecurangan PAS menyoal apakah parti itu kebal daripada dosa apabila bermain cinta dua kolam sekarang. Sementara dahulu meniup kebencian menjatuhkan hukum kafir kepada ahli AMNO pada tahun 1981. Raja Kamaru dipercayai merujuk kepada ucapan Tan Sri Abdul Hadi Awang di Bangor Pradong yang dikenali sebagai Amanat Hadi. Adakah begitu mudah berlaku curang sekali lagi pada suami AMNO sekarang dengan bersekedudukan dengan bersatu tanpa meminta maaf dosa lama iaitu tentang amanat haji hadi dalam isu kafir ke atas AMNO dahulu. Adakah begitu mudah PAS menghapuskan dosa lamanya tanpa meminta maaf kepada AMNO dengan hanya memadam amanat haji hadi dari Portal Jakim setelah menjadi kerajaan dan menjadi menteri agama? Soalnya, Raja Kamaru berkata ramai hairan bagaimana amanat hadi yang ditetapkan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan sebagai ajaran sesat telah hilang dipadam begitu sahaja dari Portal tersebut. Beliau juga menempelak pimpinan PAS yang klok klek khususnya Abdul Hadi dan Musyidul Ampas Datuk Hashim Jasin. Kini keluar pula tuduhan baru ahli Pakatan Harapan tidak beriman walaupun ramai kami dalam PH beragama Islam. Presiden PAS Haji Hadi menuduh kami dalam PH sebagai tidak beriman dan amno pula kafir. Sementara Musyidul Ampas Hashim Jasin pula menyeru semua parti majoriti orang Islam bersatu dengan PAS. Tidak hairanlah AMNO Terengganu memutuskan untuk bergerak solo bagi menjatuhkan PAS di Terengganu sindirnya. Dalam pada itu Pengerusi DAP Lim Guan Eng pula membidas Hashim kerana memperkokoh pendekatan eksklusif perkauman dan ekstremis parti itu dalam menganggap bukan Islam sebagai musuh. Guan Eng merujuk kepada petikan kenyataan Hashim dalam Malaysia Kini pada 27 September bahawa PAS bersedia untuk berunding dengan bukan Islam yang mesti bersetuju terlebih dahulu dengan mengutamakan agenda perpaduan ummah. Orang bukan Islam tidak seharusnya direndahkan tetapi diterima secara inklusif oleh mana-mana parti politik yang bertanggungjawab ingin menyatukan negara. PAS perlu diingatkan bahawa bukan Islam adalah warga negara Malaysia dan bukan penentang politik PAS. Bagaimanapun dengan menyatakan kesediaannya untuk berunding dengan orang bukan Islam, PAS nampaknya menjadikan mereka sebagai musuh politik, ujar Guan Eng. Beliau berkata kenyataan sedemikian konsisten dengan pemusuhan terbuka dan penghinaan terhadap hak dan maruah orang bukan Islam yang diutarakan oleh Abdul Hadi yang menyalahkan bukan Islam dan bukan Bumi Putra sebagai punca segala rasuah. Abdul Hadi tidak malu mencari sokongan bukan Islam untuk PAS, Tempelak Guan Eng. Menurut Guan Eng, Datuk Dr. Muhammad al Ghus Yusof melabelkan tiga menteri PAS sebagai tidak cekap dan prestasi PAS lemah dalam mentadbir negerinya. Sementara itu, Timbalan Pengurusi Badan Perhubungan UMNO Johor, Datuk Nur Jazlan Muhammad menyifatkan menteri PAS sebagai menteri berkualiti rendah menteri cap ayam yang mengheret kerajaan dengan ketidakcekapan mereka. PAS cuba menutup ketidakcekapan mereka dengan mengeksploitasi sentimen perkauman dan ekstremis. Bergantung pada perkauman adalah ketidakcekapan. Seperti mana rasuah buta warna, begitu juga kecekapan, tegas Guan Eng. Demikian PAS yang cuba bermain di pelbagai kolam kerana terdesak untuk mengekalkan kuasa yang didapati secara tebuk atap pada Februari 2020 lalu. Kalau Alia Amanah dan AMNO PAS label kafir, apa yang ada lagi bagi penyokong parti-parti politik bukan Islam dalam kerajaan seperti MCA, MIC, GPS dari Sarawak dan GRS dari Sabah? Subahatlah dengan ekstremisme PAS dan kalian akan terus dihina. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azmin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.